अपना पेज प्रमोट कर लिया इंडिया में, पेज प्रोमोट बिकॉज़ टी प्रमोट यू पेज यूट्यूब पे, हाँ पी पंजाब मीम्स का, पंजाबी मीम्स का। अबे साले कभी मेरा माफ करना, गुस्से में इधर उधर निकल जाता हूँ। ओके ओके फर्स्ट पॉइंट फॉर द रेड टीम। या या रिलैक्स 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 यू रिलैक्स। Siapa sniping ni? Cover me. Sorry Amrit, teri kill lali. Oh, baru. Voy a la playa, ya subió la marea. Eso. Reloading. Yeah. Jangan risau. Hold on. Nice. Lele, nah, kamu dua lah pada lele. Bro, sebal ke? Ih, dia baring bang, tak sukanya aku baring ni. Aku baring ni. Green shot on. Me green shot lo. Dead. Oh. Mati. Ini gun kan, tak ada damage ke apa? Ini sampah punya gun aku pakai. No mercy, cover me. Ah, dia reload 8 jam. Nah, sudah mati. Sekejap, guys. Dia di atas, saya nampak dia. Ketik. Reloading. Pelan. Half of the match is over and the red team is in the lead. Aye. Target down. Ha, ni. Mati. Yang baring tu mati, baru dia tahu. Kau betul baring kan? Dead. Mati. Dia tahu. Ah, boleh menang. Dari sebelah kiri. Reloading. Ada orang di atas kontainer. Ada orang di atas kontainer baru turun dari sebelah kanan. Sebelah kanan. Roger, sebelah kanan. Ada orang, ada kawannya bagi backup. Ada orang di atas kontainer. Stand. Stand by. Okay. Yelling spree for the blue team. Stay di tempat kamu, stay di tempat kamu. Jangan gerak. Sekejap. Guys, satu kill lagi. Tolong. Dia datang dari sebelah kiri. Ada orang push dari sebelah kiri. Oh, bhai. So intense. Red team victory. Alamak. Iya, jatuh bawah juga. Sudah lah, unfollow itu pun jatuh. Ramai. Dua tim saya tak risau. Tapi ada orang juga kan. कोई सेंस है इस बात की? हमें बहुत लग रही थी उस टाइम।
Tuh di atas pun ada orang tuh, Amri. Ah, oh, saya jumpa satu tembak. Alamak, habislah, habislah. Finish, finish guys, finish. End game. Siapa tu? Siapa tu? Siapa tu? Tengok, tengok, tengok. Aku belakang, aku belakang OB tu. OB tu pula. Crypto. Oi. Sekejap, sekejap. Don't panic me. I'm going to mark. I'm going to mark. Okay, relax. Nah, sudah mati. Baru tahu. They're coming. Heal up. Iya kan? Laju pula. Ya, lama hilang tu. Kasih. Ah, bahaya. Malaysia. Oh, ada lagi satu, ada lagi satu. Sekejap, masuk zone pun bukan senang ni. Ada lagi satu. Di mana? Cuk, aku tengok. Kamu ke pelaku. Aku tembak sembarangan ni, bos. Kau kasih tahu aku di mana. Sekejap, kita push dekat drop dulu. Ngam. Pergi sini, pergi sini. Jangan push drop, bro. Orang semua tengok. Sekejap, ada bagi. Ada bagi. Low. Ada bagi, ada bagi. Mark the location. Okay. Ada drop. Wow. Bro, jangan pergi drop. Jangan pergi cari drop. Yeah. Bro, jangan pergi cari drop. Jangan cari drop. Clear dari sini, kau masuk. Macam clear. Dah apa, kalau tak clear, kita kasih clear. Most joke, marah! Ya, has real cut, has! Semua sekarang. Intense sudah di intense. Ada orang yang jatuh. Oke, okay, nice. Ada tolnya. Ah. Enemies ahead. Enemies ahead. Mana dia sneak? Watch out. Enemies ahead. Nampak. Oh yes. Hey, Hogai, man, son, Hogai, my Hogai, yes, oh yes, oh, happy motherfucking New Year, happy motherfucking.